Selepas 3 minggu melawan jangkitan COVID-19, bapa kepada penyanyi Azlan Salihuddin Cik Ani meninggal dunia pada jam 4.25 petang. Beliau memaklumkan bapanya menghembuskan nafas terakhir di Hospital Selayang selepas mendapatkan rawatan di ICU. Kata Azlan, dia sayu apabila hanya berpeluang melihat detik terakhir pemanggilan bapanya melalui sidang video. Ayah saya hembuskan nafas terakhir pada pukul 4.25 petang. Perasaan itu jadi sayu bila saya tengok beliau perlahan-lahan menghembuskan nafas terakhir. Pihak hospital benarkan kami lakukan panggilan video dan semua ahli keluarga saya pun ada sekali dalam sesi video tersebut. Bila sampai fasa ini, tak boleh uruskan jenazah bapa sebab COVID-19. Saya hanya berserah kepada ketentuan Allah SWT, katanya. Azlan berkata pihak hospital akan uruskan jenazah bapanya sehingga ke liang lahat berdasarkan SOP penyakit berjangkit yang ditetapkan. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada pihak Hospital Selayang yang banyak bagi kerjasama. Sebelum ini saya cakap Hospital Serdangkan, sebenarnya saya tersilap. Beliau sebenarnya di Hospital Selayang. Biasalah kita jadi kalut bila berhadapan dengan hal sebegini, ujarnya. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.